Kemajuan dan keamanan yang kita nikmati hari ini merupakan kurniaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Namun kita perlu ingat bahawa segala nikmat yang kita sedang rasai sekarang boleh ditarik oleh Allah Subhanahu wa Taala jika kita enggan untuk patuh kepada perintahnya dan tidak pula menjauhi larangannya. Sama-sama kita hayati di dalam episod pada hari ini, My Quran Time, Quran, Salat dan Infak. وَاجْعَلْهُ لَنَا هُجَّتَيْنِ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ ذَلِكَ Alhamdulillah wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, penonton di studio, begitu juga dengan penonton kita di kaca TV. Moga Allah Subhanahu Wa Taala berikan kesihatan kepada kita semua agar kita dapat terus beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Penting sekali tuan-tuan untuk kita sentiasa menzahirkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa? Kerana daripada ramai orang kita telah dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk merasakan kepentingan betapa pentingnya mendekati Al-Quran. Kerana itu kita hadir di dalam majlis ilmu pada hari ini. Kerana kita sedar bahawa hanya dengan mendekati diri dengan Al-Quran kita akan lebih mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga Allah Subhanahu Wa Taala membukakan pintu-pintu ilmunya buat kita. Moga Allah Subhanahu Wa Taala melembutkan hati kita agar kita dapat menerima ayat-ayatnya dengan sempurna, insya-Allah taala. Alhamdulillah tuan-tuan, pada hari ini insya-Allah kita akan cuba untuk mentadabbur ayat ataupun halaman yang ke-184. Jadi pada hari ini halaman yang baru ya. Halaman 184 kita akan memberi fokus kita pada ayat 53 dan juga ayat 55. Dan saya hari ini alhamdulillah ditemani oleh Al-Fadil Ustaz Tirmizi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa maghfiratuhu wa ridwanuhu. Allah panjang sikit. Fahayu bi ahsan dah tu. Ah, maksud dia dengan menjawab dengan lebih baik dah tu. Alhamdulillah. Apa khabar Ustaz? Baik, alhamdulillah. Doktor, apa khabar ini? Alhamdulillah. Ustaz, kalau kita lihat dalam studio kita pada hari ini, masya-Allah tabarakallah, agak penuhlah kehadiran tu kan. Kalau Ustaz boleh alu-alukan kedatangan penonton-penonton kita Ustaz, silakan. Ya, masya-Allah, terima kasih Dr. Muhammad Arif Musa selaku hos pentadabbur kita pada kali ini. Dan kita mengalu-alukan kedatangan hari ini kita studio kita meriah hari ini masya-Allah. Kita kata pecah panggung lah. Daripada Persatuan Keluarga Polis Perkep IPD Petaling Jaya. Ni orang daerah saya ni. Oh, ya ke? Orang Petaling Jaya, saya rasa nak sampai ke sini tu tak, orang kata apa, tak sempat nak keduk lah baju ataupun tudung tu, tak sempat lah, tidak ada kesan musafir lah dekat sana kan. Sebab PJ ni memang satu kawasan yang kita kata tengah-tengah lah di Lembah Kelang ni kan. Nak ke Shah Alam pun dekat, nak ke KL pun dia dekat sekali, nak belah ke Bangi pun, nak ke Damansara tu pun dia paling dekat lah masya-Allah. Alhamdulillah, apa khabar semua orang Petaling Jaya, Perkep masya-Allah. Kita kata orang tulang belakang lah, tulang belakang kepada kita kata pasukan polis kita, pasukan kita kata apa, barisan hadapan. Ya, betul. Terima kasih banyaklah kepada polis-polis, pasukan pengaman kita kan, yang menjaga keamanan kita. Kita sebab tu orang kata man la yashkurun nas la yashkurullah. Siapa yang tidak berterima kasih kepada manusia maka dia tidak berterima kasih kepada Allah. Jadi Ustaz, teruskan. Sorry, nak potong. Saya silakan kembali lah tu. Oh, ya ke? Itulah tanpa kepada guru istiqamah kita. Dan semua buat penonton-penonton yang terus setia dengan My Quran Time. Kita nak mengaji Quran. Satu ayat demi satu ayat. Kita belajar setiap hari. Kadang-kadang satu ayat. Kadang-kadang dua ayat. Kadang-kadang tak sampai satu ayat pun ada. Mungkin dah surah Baqarah itu kan. Tak sampai satu ayat. Maknanya lebih terfokus, terpaling fokus lah, insyaAllah. Terpaling fokus. Okey, Alhamdulillah, terima kasih Ustaz. Dan sekali lagi saya mengadukan semua, Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang di studio dan juga di kaca TV. Sekali lagi kita menjemput bagi sesiapa yang ingin untuk menghadirkan diri bersama-sama dengan kita dalam majlis ilmu begini, boleh sahaja hubungi nombor yang biasanya tertera di TV lah. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau nak bersama-sama dengan kami, sebab majlis-majlis ilmu begini insya-Allah kita doakan agar ia dinaungi oleh para-para malaikat, seperti mana hadis Nabi SAW bahawa bagaimana para-para malaikat sebenarnya menaungi majlis-majlis ilmu kan. Dan lebih-lebih lagi kalau kita sedang mentadabbur Al-Quran dan kita cuba untuk menggali apa yang Allah SWT ingin sampaikan kepada kita. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan, kita lihat terlebih dahulu sinopsis kita untuk episod pada hari ini. Sinopsis kita yang pertama sekali adalah penjelasan tentang sunnatullah, atas nikmatnya yang boleh diubah manusia. Itu yang pertama. Yang kedua adalah pada ayat yang ke-54, peringatan dan larangan mengikuti sikap zalim dan mendustai Allah SWT. Dan yang ketiga adalah persamaan orang kafir dengan binatang yang paling buruk di sisi Allah SWT. Ini satu, kita katakan, kecaman, satu ugutan daripada Allah Subhanahu Wa Taala buat mereka yang mengingkari dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita mulakan majlis ilmu kita dengan doa kita, subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, rabbi zidna ilma warzuqna fahma, allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Dan saya nak minta daripada Al-Fadil Ustaz untuk membacakan ayat-ayat yang akan kita tafsirkan sebentar lagi, bermula daripada ayat yang ke-53 sehinggalah ke ayat yang ke-55. Silakan Ustaz. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Dzalika bi anna Allah lam yakum ghayran ni'matan an'amaha 'ala qaumin حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين إن شر الدواب Demikian itu kerana sesungguhnya Allah tidak akan mengubah suatu nikmat yang telah diberikannya kepada sesuatu kaum sehingga kaum itu mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Keadaan mereka, iaitu orang-orang yang kafir itu, sama dengan keadaan pengikut Fir'aun dan orang-orang yang sebelum mereka. Mereka mendustakan ayat-ayat Tuhannya, maka kami binasakan mereka disebabkan oleh dosa-dosanya. Dan kami tenggelamkan Fir'aun dan pengikut-pengikutnya kerana mereka adalah orang-orang yang zalim. Sesungguhnya makhluk yang paling buruk pada pandangan Allah ialah orang-orang kafir kerana mereka tidak beriman. Ya, itulah terjemahan untuk ayat 53 sehingga ayat yang ke-55. Tuan-tuan dan puan-puan, semestinya ayat yang ke-53, kita masih lagi meneruskan perbahasan daripada ayat yang ke-52, 51 dan ayat-ayat yang sebelumnya. Kalau kita ingat lagi dalam episod yang lepas, kita telah menjelaskan dengan panjang lebar ya tentang bagaimana Allah pada ayat yang ke-50 Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ataupun memulakan azab yang berat ke atas orang-orang yang kafir saat nyawa mereka ditarik, dan kita telah sebutkan bagaimana azab ini akan bertambah daripada satu peringkat ke peringkat yang lain. Bermulanya daripada saat nyawa ditarik, kemudian saat di azab kubur, kemudian naik pula lagi level yang lain ketika mana mereka dihumban di dalam api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Pada ayat yang ke-51 Allah mengatakan bahawa segala apa yang berlaku kepada orang kafir pada hari ini, iaitu pada hari itulah, pada hari kiamat, adalah kerana perbuatan yang mereka sendiri lakukan, dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak menzalimi hamba-hambanya sama sekali. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyamakan pada ayat yang ke-52, Allah Subhanahu Wa Taala menyamakan golongan orang yang kafir ini sama sahaja ceritanya seperti golongan Fir'aun dan orang-orang sebelum mereka. Di mana bila mana mereka mengkufur kepada ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, mereka mengingkar ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, maka bermulalah azab Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka. Kan? Jadi azab itu bukanlah kita kata permulaan, tetapi azab itu adalah akibat. Adalah akibat daripada perbuatan mereka. Innallaha qawiyyun shadidul iqab. Sesungguhnya Allah Maha Kuat lagi sangat dahsyat siksaannya. Kemudian kita sampai kepada ayat yang menjadi fokus kita pada hari ini. Demikian itu kerana sesungguhnya Allah tidak akan mengubah suatu nikmat yang telah diberikannya kepada sesuatu kaum sehingga kaum itu mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Ini penjelasan ataupun kita katakan peringatan kepada umat Islam. Kita akan jelaskan lebih tentang peringatan ini selepas ini, tuan-tuan. Jangan ke mana-mana. My Quran Time, Quran, Solat dan Infak. وَاجْعَلْهُ لَنَا هُجَّتَيْنِ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ. Al-Quran, pelajari dan dalami kesempurnaan bacaan mengikut hukumnya. Fahami dan hayati maksudnya, amalkan dan jadikannya sebagai panduan kehidupan. Bukan hanya kita belajar tadabbur, bahkan kita akan belajar tajwid secara mendalam dan ada segmen hafazan. Saksikan episod baharu My Quran Time 2.0 setiap hari 12.30 hari di TV9 juga di saluran Astro 149. جئنا وارزقنا تلاوته يا الله يا وَاجْعَلْهُ لَنَا هُجَّتَيْنِ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ. Alhamdulillah, kembali kita dalam My Quran Time, Quran, Salat dan Infak. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita masih lagi berada pada halaman yang ke-184. Kini kita ingin memberi fokus kita pada ayat yang ke-53. Cuma sebelum itu tuan-tuan, sebentar tadi kita telah mendengar Al-Fadil Ustaz Tirmizi kita membaca. Kadang-kadang kita terlupalah kan bahawa ini adalah firman Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ia disampaikan oleh Jibril dan ia dibaca oleh Nabi SAW. Ya. Jadi sangat menarik perkara ini. Bila Nabi SAW membaca ayat-ayat ini 1400 tahun yang lepas, pada hari ini kita membaca ayat-ayat yang sama. Dan ayat-ayat ini adalah ayat yang diturunkan Allah SWT daripada langit. Daripada langit. Apa yang Allah sebutkan. Ya, kita nak kena rasa feeling tu, kita kena rasa, kita kena sedar perkara itu. Sebab itu bila mana Al-Fadhil Ustaz tadi baca, saya duk membayangkan bagaimana ayat ini dibawa oleh para-para malaikat kepada Nabi SAW. Untuk kita sedar bahawa dzalik bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaum. Bahawa demikian itu kerana sesungguhnya Allah tidak akan mengubah suatu nikmat yang telah diberikannya kepada sesuatu kaum. Allah nak memberitahu kita, kepada kita, bahawa Allah tidak mengubah nikmat yang dia berikan kepada kita. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sehingga mereka mengubah apa yang ada pada diri mereka sendiri. Apa yang dimaksudkan dengan ayat ni tuan-tuan? Ayat ini sebenarnya merujuk kepada keadaan di mana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan nikmat yang banyak sebenarnya kepada hamba-hambanya. Kan? Sebab tu kalau kita baca di dalam kisah-kisah yang terdahulu, kaum Samud, bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan mereka nikmat membina ilmu pembangunan tu. Mereka tahu nak membina bangunan-bangunan yang tinggi. Mereka tahu bagaimana nak membina satu tamadun. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan Fir'aun, kita kata pengikut yang begitu ramai, kuasa tentera yang begitu kuat, kan? Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kaum Lut. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada banyak kaum-kaum yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada mereka nikmat yang pelbagai. Sehingga kan kaum musyrikin pun sebenarnya ayat ini diturunkan ketika mana kaum musyrikin Mekah berada di Mekah lah. Kita kata mereka wujud pada ketika itu. Kaum musyrikin pun sebenarnya mereka sedang merasai nikmat-nikmat yang Allah SWT berikan kepada mereka. Kan, di mana mereka mempunyai, mereka adalah kita katakan kota pusat dagangan. Orang akan datang berdagang di situ dan mereka sendiri mempunyai Kaabah. Yang menjadi pusat, walaupun ketika itu kita kata syirik berleluasa, tetapi ia tetap menjadi pusat di mana orang akan datang untuk berniaga di situ. Ini semua nikmat yang Allah SWT berikan. Allah SWT sebut dzalik bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaum. Jadi Allah SWT sebelum ini telah memberikan nikmat yang banyak. Tetapi apa yang berlaku kepada kaum-kaum yang terdahulu tuan-tuan? Bila mana mereka kufur kepada Allah SWT, maka Allah mengambil balik nikmat yang dia pinjamkan. Nikmat yang selama ni mereka rasa. Saya tak ingat kaum mana Ustaz, yang mana sebenarnya mereka dah membuat highway sebenarnya. Daripada satu bandar ke satu bandar. Kalau tak saya, Sabak, penduduk Sabak. Penduduk Sabak. Jalan mereka dah ada highway. Jalan highway tu mereka dah ada. Dan jalan tu dah dihiasi dengan lampu-lampu. Sehingga kan mereka mula berkata apa? Faqalu ba'idna baina asfarina. Kan? Ya Allah, kau jauhkan. Macam mereka rasa macam boring lah ada highway ni. Jadi bandar-bandar jadi dekat, tak mencabar dia kata. Bagi jauh sikit. Kan? Punyalah kita kata nikmat yang Allah berikan kepada mereka, sehingga kan antara bandar ke bandar macam kita sekarang lah. Kan highway kita contoh daripada Shah Alam nak ke Seremban. Kalau orang dulu-dulu, kalau kena naik kuda, fikir 18 kali jugalah nak pergi ke Seremban tu kan. Tapi sekarang siapa nak pergi Seremban, lunch kat Seremban, kerja Shah Alam, lunch Seremban, balik sempat lagi kerja. Kan? Nak kata punya nikmat yang Allah SWT berikan kan? Tetapi apa yang berlaku kepada penduduk Sabak? Kerana mereka kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala tarik balik nikmat yang Allah berikan. Jadi begitu juga kita tuan-tuan. Allah Subhanahu Wa Taala berikan nikmat kepada kita untuk kita menzahirkan kesyukuran kita kepadanya. Allah Taala tak minta kita untuk membalas benda yang lain melainkan dengan menzahirkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mematuhi perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana ditakuti kalau kita tidak mematuhi perintah Allah, kita tidak menyuruh kepada yang ma'ruf. Kita tidak mencegah perkara-perkara yang mungkar, ditakuti Allah SWT akan menarik balik segala nikmat yang kita ada. Dan kita dah lihat, saya pernah sebutkan sebelum ni, bagaimana para-para sahabat Nabi SAW, seperti mana yang disebutkan oleh Qatadah di dalam tafsir Ibn Kathir. Kan? Kerana mereka berpegang teguh kepada ajaran Allah SWT. mereka menghidupkan sunnah Nabi SAW. Apa yang berlaku? Dalam tempoh kurang daripada 30 tahun, mereka berjaya menawan di sebelah timur dan juga kota-kota di sebelah barat. Kan? Bermula daripada satu kaum yang tertindas sehingga menjadi kaum yang dominan. Kerana apa? Kerana penghayatan mereka terhadap ajaran Allah dan juga sunnah baginda Nabi SAW. Jadi Allah melimpahkan lagi rahmatnya kepada mereka. Tambahan pula mereka adalah golongan yang beristighfar, yang banyak beristighfar. Allah melimpahkan lagi kurniaan-kurniaan dia. Allah akan berikan kepada kita. Tetapi Allah nak melihat bagaimana respon kita. Jadi bila mana kita mengubah respon kita, maksudnya kita tidak menunjukkan respon yang sebenarnya Allah nak, maka di situ yughayyiru ma bi anfusihim. Ketika mana mereka telah mengubah diri mereka, sepatutnya mereka menzahirkan kesyukuran, tetapi mereka tidak mahu menzahirkan kesyukuran, maka di situ Allah SWT akan menarik balik nikmat-nikmat itu. Ya? Jadi kita boleh faham bahawa kalaulah kita sekarang tidak menjulang perintah Allah, maka akan sampai satu masa segala nikmat apa yang kita rasa pada hari ini boleh ditarik oleh Allah SWT. Sekarang tuan-tuan, boleh rasa lagi nak keluar makan kat mana, boleh keluar, tak kisah. Kan? Jangan sesekali kita, orang kata, take things for granted. Maksudnya kita rasa macam benda ni benda normal. Tidak tuan-tuan. Berapa banyak negara yang kita dah nampak hilang nikmat begini. Gaza pada satu masa dahulu, mereka boleh menyambut hari raya dengan begitu aman. Sekarang nak sambut hari raya pun tak ada rasa dah. Dah tak ada perasaan itu. Kita pernah lihat bagaimana Iraq pada satu masa zaman dahulu mempunyai satu kerajaan yang kukuh. Sekarang kita boleh katakan bagaimana ahli sunnah wal jamaah ditindas. Ya? Jadi nikmat yang kita ada ni tuan-tuan, pastikan kita cuba kekalkan nikmat ini dengan mematuhi kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sesekali kita mengubah. Orang kafir Quraisy, Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada mereka nikmat yang pelbagai. Kan? Kadang-kadang nikmat yang kita tidak sedar apakah bentuk nikmat yang mereka ada. Pertama sekali sebenarnya paling mudah nikmat akal, nikmat kekuatan. Kan, senang nak bermusafir sana dan sini. Tetapi mereka, kemudian nikmat yang terbesar sebenarnya Allah SWT berikan kepada kaum Quraisy ni sebenarnya, mereka tidak sedar bahawa Rasul tu dibangkit di antara mereka. Rasulullah SAW dibangkitkan antara mereka. Kan? Tetapi mereka kufur, mereka enggan menerima. Lalu Allah pindahkan Rasul ini daripada bumi Mekah, Allah pindahkan dia kepada Aus dan Khazraj di bumi Madinah. Kan? Sepatutnya kamu yang pegang benda tu. Kan? Daripada anak beranak kamu sendiri, orang yang kamu kenali, tetapi kerana kamu ingkar, Allah ambil Nabi SAW, Allah bawa dia ke bumi Madinah. Dan apa yang berlaku? Akhirnya bumi Madinah yang menjadi dominan. Bumi Madinah yang akhirnya membuka kota Mekah. Jadi kita boleh tahulah rasa penghinaan sebenarnya. Penghinaan yang dirasai oleh orang kafir di kota Mekah pada ketika itu. Sepatutnya mereka yang membuka kota Madinah dah terbalik. Kerana apa tuan-tuan? Kerana mereka enggan untuk mengikuti Nabi yang telah diutuskan Allah di kalangan mereka sendiri. Kan? Begitu juga kita tuan-tuan. Kita sebenarnya, Islam tidak memerlukan kita. Islam tidak memerlukan kita. Tetapi kita memerlukan Islam. Kalau kita tidak menjulang agama Allah, orang lain boleh akan membuat perkara begitu. Kan? Kalau kita tidak ingin berada di dalam tentera-tentera Allah SWT, ramai lagi makhluk-makhluk lain, ramai lagi umat-umat lain yang rela untuk menjadi tentera Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita menjulang ajaran Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah nikmat Allah akan berkekalan. Kada'bi ali Fir'aun wal ladzina min qablihim. Keadaan orang yang kafir itu sama seperti pengikut Fir'aun dan juga orang-orang yang sebelum mereka. Sebelum kita pergi dengan lebih lanjut pada ayat ini, kita lihat terlebih dahulu pada perkataan pilihan kita. Ya. Perkataan pilihan kita pada hari ini adalah gharaqa, yang bermaksud tenggelam. Wa aghraqna ala Fir'aun, pada ayat yang ke-54. Perkataan ini disebut sebanyak 23 kali di dalam Al-Quran, dan surah yang mengandungi perkataan ini adalah Surah Al-Isra ayat yang ke-103, Surah Al-Anbiya ayat yang ke-77, dan juga Surah Al-Syu'ara pada ayat yang ke-66. Gharaqa. Ya, seperti mana yang kita tahu, Fir'aun ni antara kita kata azab yang ditimpakan kepada mereka adalah azab yang paling final lah kita kata, di mana dia ditenggelamkan Allah Subhanahu Wa Taala bersama dengan bala tenteranya. Okey, kita patah balik pada ayat yang ke-54, awal ayat yang ke-54, kadabi'a li fir'auna wal ladina min qablihim. Keadaan orang kafir itu sama sahaja seperti Fir'aun dan juga golongan yang datang sebelum mereka. Kadzabu bi ayati rabbihim. Mereka mendustakan ayat-ayat Tuhan mereka, maka kami membinasakan mereka disebabkan dosa-dosa mereka dan kami menenggelamkan pengikut Fir'aun. Kalau kita lihat ayat ini, dia hampir sama gaya bahasa dia, Ustaz, dengan ayat 52. Ayat 52. Cuma ada sedikit perbezaan penggunaan bahasa. Kalau ayat 52 menggunakan mereka kufur, ayat ke-54 mereka menggunakan perkataan mendustakan. Jadi orang kafir ini bukan sekadar mengingkar kufur, bahkan mereka mendustakan. Kata benda ni tak benar. Kan? Jadi dan tambahan pula, kalau di dalam ayat yang ke-52, فَأَخَذَهُمُ بِذُنُوبِهِمْ, ayat yang ke-54, فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ. Sama sahaja. Jadi di sini seolah-olah setengah ulama menyebut bahawa ayat ini adalah penguat. Ayat ini adalah penguat. Bahawa ini adalah sunnatullah yang tidak akan berubah. Inilah bagaimana Allah inginkan, inilah bagaimana cara Allah Subhanahu Wa Taala. Fa ahlaknahum, Allah membinasakan mereka, dan ada tambahan pula pada ayat ini, wa aghraqna ala fir'aun. Dan kami menenggelamkan pengikut Fir'aun. Kita berehat sebentar tuan-tuan, jangan ke mana-mana. My Quran Time, Quran, Solat dan Infaq. Waj'alhu lana hujjatain ya hadis ni dikategorikan sebagai hadis palsu kerana dia mempunyai ciri-ciri hadis palsu, iaitu amalan yang ringkas saja, maknanya satu amalan tetapi ganjaran dia seperti ganjaran pahala Nabi Ibrahim. Masya Allah, macam tu Ustaz Husain ni. Seakan-akan Ustaz Husain ni malam ke-8 solat tarawih dapat pahala Allah, Nabi Ibrahim terus. Yang menariknya doktor, saya pernah ada buku ni. Masya Allah. Saya pernah ada buku ni, dia kata malam pertama pahala ni sebegini kan. Betul. Tapi dulu kita tak berapa nak belajar sangat kan. Jadi kita dah tahu tentang kata hadis yang viral tapi tak sahih ni, kita ambil lah iktibar kan. Betul, betul. Yang ni yang sangat penting kita belajar tentang pengajian hadis ni tuan-tuan. Barangkali sebelum ni banyak juga tersebar hadis-hadis yang kita biasa dengar dalam masyarakat, tetapi kita bimbang hadis-hadis ini adalah hadis yang tidak kena ataupun tidak benar. Dan salah satu ciri-ciri hadis yang tidak betul ataupun palsu ini, seperti mana yang disebutkan dalam slide itu tadi, ganjaran yang sangat besar terhadap satu pahala, terhadap satu amalan yang waj'alhu lana hujjatain ya أهلا وسهلا ومرحبا بضيوفنا حملة القرآن. أهلا وسهلا ومرحبا بضيوفنا حملة القرآن. حيا نعلي النفس بالإيمان، حيا نتقي Sabir. Alhamdulillah, kita kembali My Quran Time, Quran Salat Infak. Ahlan wa sahlan sekali lagi kepada pecinta-pecinta Al-Quran, Hamalatul Quran, ke studio pada hari ini daripada Persatuan Keluarga Polis Perkep IPD Petaling Jaya. Masya-Allah, tabarakallah. Mengingatkan saya jugalah peristiwa bagaimana ketika Rasulullah SAW menerima wahyu yang pertama di Gua Hira. Rasulullah dalam keadaan, kita kata, terkejut, walaupun persiapan dah dilakukan sebelum itu ke Gua Hira beberapa kali, apa nama, dengan amalan-amalannya, berkhaluah dan sebagainya. Tapi bila datangnya Jibril dalam keadaan yang begitu, rasa sesak bagi Nabi SAW, dipeluk, disuruh baca. Nabi tak mampu nak baca, aku bukan qari, aku tak boleh nak baca Quran. Tiga kali bagaimana Nabi SAW ketika baca wahyu yang pertama. Balik rumah dalam keadaan cemas, takut mendapatkan isteri baginda yang tercinta, Sayyidatina Khadijah alaihissalam. Selimutkan aku. Sehingga Nabi hilang sedikit rasa resah itu. Itulah tugas, kita kata apa, tulang belakang. Bukanlah belakang lah, maksud tulang depan pun sekali lah, istilah kan. Nak beritahu bagaimana Khadijah menenangkan Rasulullah SAW sebagai ketua keluarga, sebagai ketua negara, sebagai Rasulullah SAW. Dan kita juga begitulah kan. Mungkin suami kita balik dalam keadaan banyak bebanan dipertanggungjawabkan, kitalah yang selimutkan dia. Bukanlah pakai selimut macam selimut betul, maksud selimut dengan ketenangan, dengan kesabaran, dengan kopi pun kopi lah kan. Yang penting itulah tugas kita semua. Kita kata apa, barisan harapan negara kita ni, mudah-mudahan dipermudahkan besar. Baik, untuk seterusnya kita nak melihat sedikit ayat pada hari ini. Ayat ni belum diterabur lagi. Ayat 55, inna syarrad dawab indallah alladzina kafaru fahum la yu'minun. Yang selepas ni insya-Allah Fadil Dr. Makrim Musa akan mentadabburnya. Kita bagi doktor rehat sekejap. Saya ambil peluang untuk kita mendalami sedikit, seperti biasalah, memperbetulkan sebutan-sebutan huruf-huruf Al-Quran. Semalam kita belajar, baru tadi semalamlah kira, apa, wadzuqu azabal hariq kan, ayat 50 tu, dan rasalah azab yang membakar kan. Zauq, merasa makanan, kita guna zauq juga, yatazawwaqu. Menarik juga apabila pujian kepada Khalil, seorang ulama hebat dalam bidang ilmu Al-Quran, dipuji kepadanya, innal khalila dzaqal huruf. Sesungguhnya Imam Khalil ni dzaqal huruf, dia merasakan huruf. Biasa rasa ni orang guna untuk makanan, tapi nak bagi tahu bila baca Quran tu, hebatnya dia baca Quran, sedapnya dia, seolah-olah macam dia memakan huruf-huruf Al-Quran. Orang kita kata, Allah sebiji-sebiji, jelah sebutir-sebutir dengan huruf dia. Kadang-kadang kita baca, kan, bunyi di hujung. Itu bacaan yang dilarang. Buka mulut pun tak, nampak bermalas-malas. Sebab disebut bacaan seperti meludah. Kan, tu hujung je dengar. Itu tak boleh bacaan tu. Kan, bayinu tabyina, maksud jelas kan, biasalah satu huruf. Kita belajar slow-slow lah. Kita bukan orang Arab kan. Namun kita ambil peluang untuk sedikit sebanyak mendalami. Inna syarrad dawab 'indallah. Dalam ayat ini ada satu hukum yang setiap hari sebenarnya kita baca hukum ni. Hukumnya setiap hari kita baca dalam solat lah, dalam surah Al-Fatihah, ayat terakhir itulah, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim, dan perkataan terakhir waladdallin. Ada kat sini. Ada, itu disebut sebagai mad lazim, kalimi ke harfi? Kalimi. Muthaqqal ke mukhaffaf? Muthaqqal, sebab dia bersabdu. Yang mana perkataan ad-dawa' tu. Nak kenal mak lazim kalimi muthaqqal, mak lazim, apa maksud mak lazim? Ada huruf mak bertemu dengan huruf yang matilah, senang kita, huruf yang mati, huruf yang sukun. Dan huruf sukun tersebut sukun yang asli. Ataupun kalau kita nak sebut jelas lagi, mak lazim kalimi muthaqqal tu merujuk kepada huruf mati yang ditasydid, yang disabdukan. Huruf mat bertemu dengan huruf yang mati yang bersabdulah, ba tu. Maka kita kena baca berapa rakaat? Kita baca 6 6 harakat, bukan rakaat. 6 harakat. Inna syarrad dawabbi 'indallah. Kita nak dengar suara orang Perkep dan juga semua penonton-penonton di dunia ni. 1, 2, mula. Dah makan tengah hari ke? Belum ni? Belum lagi dah. Sekali lagi. 1, 2, mula. In. Masya Allah. Mana ad-dawa tu dipanjangkan. Panjangkan sebanyak 6. Kadar 6 harakat. Dipanjangkan dulu. Dawa. 6 harakat. Okay, lepas tu barulah masuk huruf ba. Ba tu sabdu. Jangan tinggal sabdu. Ramai baca. Qairil maghdubi alaihim waladhdallin. Itu salah. Salah tu bukan salah ringan tu. Salah berat tu. Sebab dia meringankan lam tu. Sebab tu ada sabdu. Waladhdallin. Lebih baik dia baca tak cukup 6. Waladhdallin. Dengan ada sabdu. Daripada dia baca cukup 6. Tapi tak bersabdu. Mana kesalahan mana yang lebih besar? Kesalahan menghilangkan sabdu tu lebih besar daripada tak cukup 6 harakat. Bukan suruh buat salah. Okay? Maksud dia, kita kena tahu kesalahan tu. Kesalahan yang boleh mengurangkan huruf. Mengurangkan makna. Mengubah makna dan sebagainya. Mat tak cukup 6. Dia tak menyalahkan mat. Ataupun tak berubah makna lah. Tak membatalkan solat kita. Okay. Baik. Baca 6 eh. Jangan baca inna syarrad dawabi 'indallah. Salah. Ad-dawabi. Sabdu tu. Sebab tu kita kalau boleh juga kita buat dengan suara-suara sekali kita buat. Boleh je kita baca waladhdallin. Okey. Ataupun waladhdallin. Nah, dengan suara-suara sekali kita menunjukkan nak membantu kita sebenarnya. Boleh, tak ada masalah. Intonasi suara tu memainkan peranan juga kadang-kadang untuk menjelaskan sesuatu huruf itu. Inna syarrad dawabbi 'indallah. 1, 2, mula. Mana seolah ada stop sikit dekat ba tu lah. Sebab dia ada sabdu. Stop tu dengan maksud sebab huruf ba tu memang huruf yang tertahan. Ab pada makhrajnya. Kalau huruf tu macam lam, tak boleh kita buat stop macam tu. Waladhdallin. Putus suara. Tak boleh sebab lam bukan jenis huruf putus. Lam huruf yang suara berjalan juga sikit. Dhal. Dia ada sikit l. Al. Begitu. Potongan yang kedua. Allazina kafaru fahum la yu'minun. Allazina kafaru fahum la yu'minun. Sekali lagi, ulang. Allazina kafaru fahum la yu'minun. Jangan buat setel kapung tu. Fahum. Tak nak. Fahum. Sekali lagi. 1, 2, mula. Allazina kafaru fahum la yu'minun. Masya Allah. Baru boleh angkat ibu jari. Kan? Baca daripada awal. Inna syarrad dawabbi 'indallahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. Tarik nafas. 1, 2, mula. Inna syarrad dawabbi 'indallahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. Masya Allah, tabarakallah. Masa dah habis. Dah habis. Saya baru nak suruh yang tudung putih baca tadi. So salah tadi kan. Tapi masa dah. Selamat. Tapi kena mari lagi kali kedua insya-Allah. Baik, kita nak berehat seketika. Kembali selepas ini jangan ke mana-mana. My Quran Time, Quran, Salat, Infaq. وَاجْعَلْهُ لَنَا هُجَّتَيْنِ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ. Jamil tadi berkenaan dengan air qadha wa air qadha ahlahu, dan baginda sallallahu alaihi wasallam akan menggerakkan, membangunkan, mengejutkan ahli keluarganya, isteri-isteri dan keluarganya. Itu adalah benda yang memang kita akan faham terus daripada hadis tersebut. Namun para ulama kita mengatakan yang perlu ditekankan daripada perkataan itu ialah kita tidak berseorangan melakukan kebaikan. Kita kena ingat bahawa kita ada keluarga yang kita nak gesa mereka, gerakkan mereka untuk melakukan ibadat bersama kita. Okay. Kita tak nak masuk syurga seorang-seorang. Itulah yang mudahnya. Okay, jadi kalau kita ada kawan, kalau kita tak ada keluarga, mungkin kita sedang belajar ke apa, kita ada kawan-kawan yang tidur, kejutkan dia bangun. Apatah lagi mungkin dia ada program pagi itu, program iftar dan sebagainya, sebagai AJK kan dan sebagainya. Dia keletihan. Balik dah semain tarawih, dia tidur, kita cuba gerakkan dia, at least dia bangun, sekurang-kurangnya dia bangun dan dia membacalah sedikit zikir-zikir yang mudah dibaca dan faham. Waj'alhu lana hujjatain ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, kembali kita dalam My Quran Time, Quran, Salat dan Infaq. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, tadi kita telah mengulang kaji cara bacaan mad lazim kalimi muthaqqal. Sekarang ustaz masa ada lagi, ustaz masih nak suruh siapa-siapa baca ke? ada mic. Okey, tak apalah, sebab sesi saya saya ambillah dulu ya. Saya nak selamatkan kita punya penonton tu. Dia dah takut dah tu, alamak kena dah. Okey, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita nak memberi fokus kita pada ayat yang ke-54 dan juga ayat yang ke-55. Tetapi sebelum itu saya nak minta daripada Al-Fadil Ustaz untuk membacakan kedua ayat ini. Ustaz, silakan. Ayat 54 dan 55. 54 dan 55. Auzubillahi minasyaitan. Kadzabi ali fir'aun walladzina min qablihi كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. Keadaan mereka sama dengan keadaan pengikut Fir'aun dan orang-orang yang sebelum mereka. Mereka mendustakan ayat-ayat Tuhannya. Maka kami binasakan mereka disebabkan oleh dosa-dosanya. Dan kami tenggelamkan Fir'aun dan pengikut-pengikutnya kerana mereka adalah orang-orang yang zalim. Sesungguhnya makhluk yang paling buruk pada pandangan Allah ialah orang-orang yang kafir kerana mereka tidak beriman. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dah jelaskan dengan panjang lebar tadi ya tentang ayat yang ke-53 bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan dan memperingatkan kepada kita bahawa nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada makhluknya boleh ditarik balik jika mereka enggan untuk mematuhi perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin ada di kalangan kita yang berfikir, kita nampak ada je orang yang kita katakan ustaz ya, macam ibarat kata, ada je orang yang tak patuh pada perintah Allah, ada je yang kaki minum lah, kaki judi, elok kan. Allah SWT tak tarik je nikmat dia, kan. Tuan-tuan dan puan-puan, kita kena faham sebenarnya apakah konsep rezeki ataupun apakah konsep nikmat. Ia bukan hanya duit. Ya, ia bukan hanya sekadar duit. Nikmat ni datang dalam pelbagai bentuk. Dia boleh datang dalam bentuk kesihatan. Dia boleh datang dalam bentuk duit. Duit yang kita ialah yang biasa kita sedar lah benda ni. Dia boleh datang dalam erti kata anak-anak yang soleh. Dia boleh datang dalam erti kata keamanan yang kita rasa, ketenangan. Itu semua adalah nikmat, tuan-tuan. Mungkin Allah Subhanahu Wa Taala tidak menarik bagi orang itu nikmat, katakanlah duit dia tidak ditarik. Tetapi anak yang soleh itu ditarik. Kan? Sebab tu kadang-kadang sebab tu orang selalu kata harta haram yang dibawa balik bukan hanya sekadar memberi kesan pada yang pemakan harta tu, bahkan kepada anak-anak dia juga. Jadi itu satu perkara yang perlu kita lihat. Kalaulah kita inginkan nikmat Allah berkekalan dengan kita, maka hendaklah kita patuh kepada perintah Allah dan menjauhi larangannya. Kada bi ali fir'auna wal ladina min qablihim. Keadaan ini sama sahaja seperti Fir'aun dan juga orang-orang sebelum mereka. Kadzabu bi ayati rabbihim. Yang mana mereka mendustakan ayat-ayat Tuhannya. Fa ahlaknahum bi dhunubihim. Maka kerana itu kami membinasakan mereka disebabkan dosa-dosa mereka. Wa aghraqna ala Fir'aun. Dan kami tenggelamkan Fir'aun. Kami tenggelamkan pengikut-pengikut Fir'aun. Seperti mana yang kita tahu, Allah Subhanahu Wa Taala telah menenggelamkan Fir'aun bersama dengan bala-bala tenteranya. Dan kita tahu azab Allah Subhanahu Wa Taala ni, ini hanya satu yang disebutkan Allah di sini, tetapi di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala kata fakullan akhadna bi dhanbihi faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard. Ada di kalangan umat manusia yang Allah Subhanahu Wa Taala hantarkan batu daripada langit. Ada sebahagian manusia yang Allah hancurkan mereka dengan jeritan, pekikan yang kuat. Ada setengah mereka yang Allah SWT tenggelamkan mereka di dalam, bukan di dalam laut. Tenggelamkan mereka di dalam bumi. Khasafna bihil ard. Ada Allah SWT tenggelamkan mereka di dalam laut, iaitu Ali Fir'aun. Jadi, azab Allah SWT datang dalam pelbagai warna dan pelbagai bentuk. Wa kullun kanu zalimin. Dan mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Menarik. Kalau kita lihat pada ayat yang ke-51, Allah mengatakan wa annallaha laysa bidhallamin lil abid. Allah tidak berlaku zalim terhadap hamba-hambanya. Dan di sini 54 wa kullun kanu zalimin. Dan sebenarnya semua mereka itu adalah orang-orang yang zalim. Kan? Jadi apa yang kita faham di sini? Golongan orang yang ingkar pada perintah Allah Subhanahu Wa Taala, sebenarnya mereka sedang menzalimi diri mereka sendiri. Allah tidak menzalimi mereka, tetapi mereka ni menzalimi diri mereka sendiri. Mereka sendiri yang meletakkan diri mereka dalam kedudukan agar layak menerima azab Allah Subhanahu Wa Taala, agar layak untuk dibakar Allah Subhanahu Wa Taala di dalam api neraka. Jadi, waman asaa fa'alaiha. Siapa yang buat kejahatan, maka benda tu dia akan kembali balik kepada dirinya. Wa kullun kanu zalimin. Inna syarrad dawabi 'indallah. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyebut bahawa sesungguhnya makhluk yang paling buruk di sisi Allah Subhanahu Wa Taala adalah orang yang kafir, fahum la yu'minun. Maka mereka itu tidak beriman. Maka di dalam ayat ini tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Allah menjelaskan bahawa seburuk-buruk makhluk di sisi Allah adalah orang yang kafir. Kalau tuan-tuan ingat lagi, kalau siapa yang follow episode by episode lah, ada satu ayat yang seakan sama. Yang mana tu? Kalau tanya sini, kang penonton studio kang meraba pula mencari kan. Penonton kat kaca TV tu mungkin dia kata nasib baik aku tengok dari luar. Kan? Okey. Ayat yang sama adalah ayat yang ke-22, ya, ayat yang ke-22. Allah Subhanahu wa taala pada halaman yang ke-179 Allah kata inna syarrad dawabi 'indallah as-summul bukmul ladzina la ya'qilun. Sesungguhnya makhluk yang paling buruk di sisi Allah adalah orang yang tuli, orang yang bisu, yang tidak menggunakan akal. Di sini Allah kata inna syarrad dawabi 'indallah alladzina kafaru. Sesungguhnya makhluk yang paling buruk yang berjalan di muka bumi ini adalah orang-orang yang kafir, maka mereka itu di sini apa? Kerana mereka tidak beriman. Jadi kalau kita faham kedua-dua ayat ini, kalau kita campurkan kedua-dua ayat ini, maka dia bermaksud orang-orang yang kafir ini, dan ini selalu diulang Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran, mereka as-summul bukum. Mereka pekak dan mereka bisu dan juga mereka tuli. Tidak ingin mendengar kebenaran dan tidak ingin mengucapkan syahadah, tidak ingin mengucapkan kebenaran tersebut. Jadi kalau kita lihat tuan-tuan, apa yang kita faham daripada ayat ini? Bahawa orang kafir, kan, bila mana seseorang itu bergelumang dalam kekufuran, dia akan menjatuhkan martabat dia daripada yang mulia kepada yang paling hina. Tak kisahlah balagha ma balagha minal makanati wal quwwah. Tak kisahlah kalau dia sampai ke tahap apa pun. Contoh, dia mempunyai harta yang paling banyak, dia mempunyai empire, kita kata perniagaan, kan, yang begitu banyak. Tetapi sebenarnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dia lah makhluk yang paling hina, lebih hina daripada semua binatang. Tuan-tuan boleh faham tak? Kan? Jadi sebab tu kita punya, dan pandangan yang paling penting sebenarnya tuan-tuan adalah pandangan ilahi sebenarnya. Pandangan yang paling penting adalah pandangan yang Maha Pencipta, pandangan yang Maha memberi rezeki. Jadi bila mana seseorang itu kufur kepada Allah, tak kisahlah pangkat tinggi mana pun, dia mempunyai pangkat yang paling tinggi, tetapi di sisi Allah SWT dia jauh lebih hina. Jadi tuan-tuan, iman mengangkat martabat seseorang, manakala kufur merendahkan dan menghinakan seseorang tuan-tuan. Kita lihat terlebih dahulu resolusi untuk episod pada hari ini. Yang pertama adalah syukuri nikmat dengan perbanyakkan amal soleh dan hindari kezaliman. Yang kedua adalah sentiasa memulai perubahan yang baik untuk diri, keluarga dan masyarakat. Yang ketiga adalah kita jangan sesekali membiarkan diri bergelumang dalam kesesatan yang merugikan. Alhamdulillah, selesai sudah sesi tadabbur kita pada hari ini. Saya nak mohon daripada Al-Fadil Ustaz untuk membacakan doa. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami, kedua ibu bapa kami, isteri kami, zuriat keturunan kami dan sahabat-sahabat kami, ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami pasangan-pasangan, isteri-isteri dan suami yang membantu kami dalam urusan takwa, ya Allah, membantu kami dalam menjalankan amanahmu, ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami pasangan yang sentiasa memberi nasihat kebaikan kepada kami, membantu untuk menjaga anak-anak, mendidik mereka, ya Allah. Dan kurniakanlah kepada kami zuriat keturunan, ya Allah, orang-orang yang menjadi penyejuk mata dan hati-hati kami semua, ya Allah. Jadikanlah kami orang-orang yang bertakwa, jadikanlah kami orang-orang yang beriman, ya Allah. Jadikanlah kami orang-orang yang sentiasa memberi manfaat kepada manusia yang lain, ya Allah. Amin ya Rabbil Alamin. Walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Begitulah 3 ayat lagi kita belajar pada hari ini, ayat demi ayat. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berkati usaha kita dan diganjarkan pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala catat kita selaku hamba-hambanya yang mencari keredaannya, dan Allah Taala berikan kebaikan, permudahkan urusan dunia kita dengan berkatnya Al-Quran yang kita baca, yang kita belajar ini. Terima kasih sekali lagi kepada Dr. Makrim Musa yang telah memberikan pencerahan yang jelas kepada kita semua. Selagi terima kasih kepada Persatuan Keluarga Polis Perkep IPD Petaling Jaya yang sudah hadir. Harapnya ini bukan kali pertama dan kedua lah. Mudah-mudahan ada masa lagi kita bertemu lagi lah pada masa-masa yang akan datang, insya-Allah. Sama-sama kita belajar Al-Quran. Mudah-mudahan kita semua dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala dengan Al-Quran. Untuk itu kita mengajak semua sahabat-sahabat untuk bergabung sama-sama kita dalam tabung gerakan Al-Quran. Moga lahirlah pelapis-pelapis, lahir lagi generasi Al-Quran, anak-anak kita, zuriat keturunan kita, mereka hidup sentiasa bersama dengan Al-Quran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat darjat kedudukan kita dengan Al-Quran. Dan yakinlah Al-Quran tidak akan mensia-siakan sesiapa saja yang sentiasa berdamping dengannya. InsyaAllah kita bertemu pada lain-lain episod yang akan datang. Pastinya My Quran Time, Quran, Salat, Infak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma arhamna bil Quran.